Minggu lepas kita dah study, kita dah kaji, kita dah review BMW, BMW, Mazda CX80 bersama-sama dengan Abang Bras. Hari ini dia tak ada, dia ponteng kerja hari ini. Jadi saya terpaksa cover kerja dia hari ini dengan Mazda CX60. Beberapa tahun lepas, uh, Mazda kata dia nak menghasilkan satu produk yang boleh menawan segmen premium. Dia target Audi, BMW, dia target Mercedes. Tapi adakah statement tu adalah statement yang bold? ibarat ahli parlimen Malaysia yang suka berjanji ataupun statement tu benar-benar telah dimanifestasikan menjadi sebuah produk yang boleh mengalahkan Audi Q5 yang boleh mengalahkan BMW X3 dan juga Mercedes GLC Jadi hari ini kita akan review Mazda CX-60 dan kita akan tengok perbezaannya dengan Mazda CX-80 Seperti biasa, kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika boleh tekan like, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika dan jangan lupa untuk menguasai saya dekat Netflix. Kalau kita tengok rekaan Mazda yang lama, memang rekaan dia yang sepesen lah. Dan rekaan sepesen tu diteruskan lagi dengan Mazda CX-60, CX-80. Sekali imbas, memang tak ada beza antara CX-60 dan CX-80 kecuali dari segi ukuran panjang, tinggi dan juga lebar. Uh, dia punya panjang kereta keseluruhan kereta ni lebih kurang 4740mm serta lebar dia 1890mm. Dia kena ingat. CX60 ni akan dijual dekat Japan. So bila dekat Japan, dia tak boleh le lebih dia punya lebar 1900. Kalau lebih lebar tu, dia kena bayar cukai, penalti untuk kereta-kereta mahal lah. So dia punya lebar tu akan tetap menjadi 1890. Manakala dia punya wheelbase pula 2870. CX80 adalah Mazda 3 row premium. Manakala untuk CX60 pula dia adalah Mazda SUV 2 row. Ha, yang dalam premium dalam segmen yang premium. Okey, untuk bahasa badan CX60 ni dia menggunakan bahasa badan graceful toughness sama dengan CX80 lah. Dari bahasa badan dia dan dia gabungkan dengan satu lagi konsep kodo. Di mana secara keseluruhan kalau kita tengok rekaan luar CX60 ni dia tak ada garisan yang tajam. Dia tak ada bentuk-bentuk yang tajam. Dia ibarat uh, dia ambil air, dia sembuh dan dia menghasilkan satu permukaan yang rata. Kecuali di bahagian tepi ni Kalau kita bergerak ataupun kereta ni bergerak Kita boleh nampak dia bermain dengan pencahayaan dan juga bayang-bayang Di mana bayang-bayang tu akan bergerak daripada depan ke belakang Itu yang uniknya berkenaan dengan arts yang ada pada Mazda CX-60 lah dan untuk platform ni juga, dia menggunakan platform baru. Sebab tu dia dinamakan CX60. Di mana platform ni adalah enjin depan, pacuan roda belakang. Sama dengan dengan CX80. Dan untuk platform ni juga, satu rekaan yang cantik berkenaan dengan platform ni adalah dia punya rekaan grill dia. Rekaan grill dia mungkin nampak special lah, tetapi di sebalik grill tu, kita ada active shutter grill. Di mana active shutter grill ni boleh terbuka dan tertutup secara automatik bila keadaan memerlukan. Mungkin dia nak sejuk, dia buka. Mungkin dia nak aerodinamik, dia akan tutup. Bila kita tengok daripada rekaan belakang ini, rekaan belakangnya ada bahasa badan sikit daripada Mazda CX30. Dari segi rekaan luar secara keseluruhan nampak macam CX5. Tapi sebenarnya kereta ini lebih panjang, lebih besar, lebih lebar daripada CX5. Manakala, ada satu unsur rekaan yang saya tak suka. Fake exhaust dekat bahagian bawah ni. Sebenarnya di bawah tu ada exhaust berkembar kiri dan juga kanan. Saya lagi suka dia letak chrome exhaust terjojol keluar bukan pakai fake exhaust ni ini agak fail dekat bahagian belakang untuk pilihan enjin bagi kereta CX60 ni hanya ada satu pilihan enjin iaitu 2.5G yang menghasilkan sekitar 191 PS dan 261 Nm torque paling cantik adalah enjin ni disusun secara menegak dan kalau kita tengok dekat dua kaki daripada saya berdiri kat depan ni ini adalah ruang kosong Ruang enjin bermula daripada sini daripada ke tengah-tengah tayar ni dan ke bahagian belakang. dia memang susun macam ni supaya dia dapat agihan berat 50-50. Macam kereta sport Miata. Memang cantik. Dan di belakang enjin ni kita ada gearbox 8 speed. Ini adalah gearbox yang baru. Paling menarik gearbox ni bukan menggunakan torque converter. Sebaliknya dia menggunakan satu sistem dinamakan sebagai multi clutch. Macam mana dia buat, saya tak sempat study lagi. Tetapi, Mazda kata, tujuan penggunaan clutch ada dua. Satu, untuk menjadikan rekaan gearbox ni lebih compact. Sebab dia kata kalau dia pakai torque converter, dia akan makan ruang yang lebih banyak di bahagian kabin. Yang kedua, penggunaan clutch juga akan meningkatkan kecekapan mekanikal lah untuk dia punya transmisi ni, mungkin dalam 0.92 berbanding dengan model yang lama 0.89, 0.9 walaupun nampak perubahan tu kecil, tapi bagi Mazda, itu adalah benda yang perlu dikejar oleh mereka. Platform ni juga sama juga dengan platform yang digunakan oleh Miata. Double wishbone dekat depan, multi-link dekat bahagian belakang dan yang paling istimewa dia ada satu pipe resonator daripada enjin ni, terus ke bahagian kabin, supaya bila kita bawa kereta ni dan kita rev daripada 2000 ke atas RPM, kita boleh dengar bunyi enjin secara natural, secara mechanical. Dan bunyi enjin tu disalurkan melalui pipe terus ke dalam kabin, bukan melalui speaker. Ini adalah sebahagian daripada teknologi yang digunakan oleh Miata untuk SUV ni. Okey, di awal-awal review tadi saya ada sebut apakah perbezaan kereta CX60 dengan CX80. Yang pertama, rekaan dalaman dia. Walaupun dia menggunakan konsep kaicho dengan ma. Ma ni adalah ruang kosong yang tenang. Manakala kaicho ni dia menggabungkan unsur-unsur yang berbeza dari segi tekstur, dari segi bahan dan juga material. Dekat bahagian dalam ni, perbezaan utama adalah material yang digunakan lah. Kalau kita tengok dekat bahagian atas ni, dia menggunakan warna hitam. Walaupun nampak soft touch. Tetapi dekat bentangan papan permukaan. depan, depan saya ni dia menggunakan kulit. Ha, kita kena ingat CS80 hari itu dia menggunakan rekaan uh, macam seakan tekstur baldu. Uh, dia nampak lebih premium, nampak lebih cozy. Yang ini dia ingin menggambarkan kereta ni adalah sebuah kereta yang lebih sporty. Dan dekat bahagian ini, dekat bahagian center console ni, uh, rekaan ini cuma saya kurang berkenan lah sebab dia letakkan dia punya material ataupun corak tu seakan so akan nampak seperti sisi ikan. Ha, itu lu perkataan yang saya suka gambarkan. Sebenarnya kalau kita tengok rekaan dekat luar negara, dia letak lebih macam rekaan dinding kertas rumah Jepun. Yang tu saya lagi suka kalau dia gunakan dekat ruang inilah. Dia nampak nampak lebih cozy. Manakala rekaan sebegini nampak macam tak kena dengan CX60. Mungkin disebabkan oleh kos ataupun mungkin disebabkan oleh cuaca kita maka rekaan sebegini dekat seta konsol dan juga door trim ni telah dipilih. Perbezaan kedua antara CX60 dan juga CX80 adalah kita tengok dari segi aksesori kat depan ni. CX80 dia ada seat ventilation dan juga seat heating lah. Manakala untuk 60 dia tak ada. Dia memang kosongkan butang ni lah. Jadi dekat bahagian depan, bahagian belakang dia tak ada seat ventilation dan juga seat heating. Steering juga kalau kita ingat hari tu CX80 menggunakan rekaan steering 2 tona seperti sebuah kereta Bentley yang ini 1 tona sahaja. Lain-lain equipment seperti skrin 12.3 dengan sambungan sistem sound Bose, meter 12.3, head up display semua sama. Kita juga ada kita punya pedal shifter, kita punya sistem untuk mengawal skrin dekat depan, kita punya Uh, USB-C berada di dalam ini, serta wireless saja berada dekat depan ini. pendek kata, benda-benda perkara asas, butang, feel tactile feel, semua sama dengan CX-80, kecuali beberapa benda yang saya sebut tadi telah dikurangkan, malah kita ada juga, kita punya uh, panoramic sunroof dan juga sunroof dekat atas ni, boleh dibuka, boleh merasakan seperti pemanduan sebuah kereta nyata. Satu benda menarik yang kami lupa nak cerita pada CX-80 tapi sebenarnya ada pada CX80 dan juga CX60 adalah personalization. Okey, kalau kita tengok nanti Zu ambil gambar dekat sini. Kalau kita tengok dekat sini akan ada nama saya tertera dekat sini. Sebenarnya bila kita mula-mula masuk kereta ni, kita kena masukkan input kereta kita ni berapa ketinggian ketinggian kita lah. Macam saya lebih kurang 163 164, saya kena masukkan ketinggian saya. Jadi bila kita masuk steering sistem akan susun kita punya kedudukan steering, side mirror ketinggian seat serta tempat duduk menyandar ni mengikut ketinggian kita. Macam mana dia buat? Dia akan detect muka kita kat mana sensor tu saya tak ingat tapi once dia detect muka kita dekat bahagian depan ni dia akan susun steering, side mirror dan juga steering mengikut ketinggian yang kita telah tetapkan. Ini merupakan satu ciri yang sangat premium yang ada pada kereta Jepun. Untuk orang yang bersaiz macam saya, ruang belakang ni memang sangat selesa lah. Ha, kita boleh tengok dekat seat depan ni kita dah tetapkan saya punya kedudukan. Dan dekat bahagian belakang ni boleh ada lagi lebih, lebih kurang sebesar tapak tangan lah. Tempat menyandar dia boleh dikatakan agak selesa. Kecuali saya rasa kalau kita boleh sandarkan lebih kurang 5 degree lagi ke belakang, boleh jadi lagi selesa. Dan dekat bahagian belakang ni sebenarnya kita ada USB Type-C, ada dua kita ada aircon vent. Itu saja dengan perehat tangan dekat sini lah. Dekat bahagian belakang kita ada lebih kurang saiz kargo sekitar 570 liter. Which is the best dalam dia punya kelas. Lagi besar daripada CX-5. Dan kalau kita lipat kita punya seat ni, kita boleh dapat lebih kurang 1700 liter plus-plus dia punya saiz ruang kargo. Apa yang lebih menarik, ruang tempat duduk di bahagian belakang ni, kita boleh lipat dalam ratio 40, 20 dan juga 40 sama seperti yang ditawarkan oleh kebijakan kereta Continental Okey, hari ini kita nak bercakap berkenaan macam mana prestasi enjin uh, CX60 lah. Enjin 2.5 ni bukanlah orang kata power sangat. Kalau atas kertas pun mungkin dia menang sikit saja daripada enjin 1.5 yang ada pada Proton X50 lah. Tapi kita bukan nak bercakap pasal raw power tapi kita nak cakap macam mana enjin tu bagi pengalaman pemanduan yang direct pada pemandu yang uh, noob macam kitalah enjin 2.5 ni menghasilkan sekitar 191PS dan 260NM top uh, top speed dia lebih kurang adalah sekitar 200km sejam kalau kita bawa santai, relax kita boleh dapat dalam 11.8-12km per liter dengan syarat kalau kita bawa relax lah tapi kalau kita bawa laju mungkin kita dapat lebih kurang 10, 9 ataupun 8 km per liter. Okey, enjin ni cara nak pandu dia kita kena revkan enjin ni. Kita kena bagi enjin ni kita pada RPM yang tinggi. Itu cara enjin natural aspirated berfungsi. Baru kita dapat rasa engagement daripada enjin ni. Apa yang paling menarik? Setiap kali kita revkan enjin ni, kita akan dapat reward melalui penggunaan sound resonator daripada enjin masuk ke dalam kabin. Setiap kali kita tekan injen kita sorry sorry, setiap kali kita tekan pedal minyak, kita boleh rasa bunyi enjin tu sangat sedap untuk didengar. Bukan pas pasah itu adalah bunyi yang natural. Dia macam ah tekanlah lagi, ah, tekanlah lagi. Sebagai contoh, lagi saya cuba tekan dan kita cuba rekod bunyi enjin yang dihasilkan oleh cs 60 Dan teknologi ni adalah teknologi yang sama digunakan oleh Mazda nyata. Ha, itu bunyi yang dihasilkan oleh enjin ni lah. Bayangkan enjin ni 2.5 saja, manakala berat kereta ni lebih kurang 1770 kg. Tapi bunyi dia memang cukup best. Manakala kita ada dua mod pemanduan yang disediakan. Sama ada mod uh, normal ataupun mod sporty yang digunakan oleh sekarang. Okay, next, kita nak bercakap berkenaan dengan transmisi baru yang digunakan oleh CX60 ni lah transmisi ni transmisi 8 kelajuan self developed oleh Mazda sendirilah. So, kalau kita bandingkan dengan uh, CX-5 yang gunakan transmisi 6 kelajuan automatik, perbezaan utama adalah dia guna sistem multi clutch. Sistem multi clutch ni digunakan dan dipilih sebab Mazda kata dia nak menghasilkan satu rekaan yang lebih compact. Kalau kita guna kalau Mazda guna sistem menggunakan torque converter mungkin ruang yang digunakan tu lebih besar. Manakala kecekapan kereta ni, kecekapan dia punya gearbox jauh lebih baik berbanding dengan kecekapan daripada unit 6 kelajuan. Sebagai contoh, kalau kita bawa laju lebih kurang 80 km sejam, kita mungkin bacaan RPM yang kita dapat adalah sekitar 1500 RPM saja. Manakala, let's say kita bawa laju atau heavy 140, bacaan RPM mungkin lebih kurang sekitar Uh, 2500 RPM saja. Memang sangat rendah lah untuk sebuah kereta yang menggunakan, menggunakan sistem transmisi uh, 8 kelajuan automatik. Tapi kelemahan sistem menggunakan kelas ni adalah dia punya masalah satu sikit saja. Dia ada jerking Lah. Kalau kita bawa relax slow macam ni mungkin kita akan rasa jerk yang halus. Especially kalau kita creeping dalam jam lah. Kalau kita bawa laju-laju, benda tu kita tak rasa langsung. Even kita rasa kita sangat menghargai sistem yang menggunakan kelas sebab dia memberikan rasa yang lebih direct feel berbanding dengan top converter. Turning radius kereta ni lebih kurang 5.85. Jadi kalau kita nak corner buat U-turn dekat jalan yang sempit memang sangat mudah lah. Dan respon steering ni lebih kurang kalau kita nak pusing habis lebih kurang 1.7 pusingan saja. Dia tetapan kereta ni mungkin tak terlalu sporty. Mungkin dia nak steering yang lebih orang kata stabil tapi pada masa yang sama kalau kita bermain di selekoh dengan steering kereta ni memang sangat-sangat responsif dia punya tindak balas kalau anda biasa bawa kereta Mazda dan kita bandingkan dengan kereta yang lain mungkin anda akan perasan yang beri kereta Mazda ni perlu ditekan lebih dalam sedikit berbanding dengan kereta yang lain lah sebagai contoh Toyota saya rasa ini memang perkara yang disengajakan sebab Mazda membenarkan kita untuk melakukan sedikit trail braking semasa di selekoh Jadi bila kita tekan brake itu kita mungkin boleh bermain sedikit dengan pedal brake sebelum kita betul-betul tekan brake. Itu bukan bermaksud brake kereta ni tak power. Power sebab daripada 100 ke 0 km sejam dia ambil masa lebih kurang 3 saat ataupun dalam jarak lebih kurang 38 meter saja. Memang cukup padu untuk sebuah SUV besar bergedabak macam ni bercakap berkenaan dengan suspension walaupun menggunakan suspension yang sama double wishbone dekat depan multi link dekat belakang seperti CX80 tetapi talaan yang dihasilkan untuk CX60 ni berbeza di mana CX60 ni rekaan ataupun tetapan yang digunakan lebih keras berbanding dengan CX80 satu perkara yang saya perasan adalah suspension travel dekat bahagian belakang di mana saya rasa suspension travel untuk CX60 ni lebih pendek dan lebih padat serta lebih keras berbanding dengan CS80 menjadikan bila kita masuk selekoh dengan kereta ni dia lebih stable dia lebih melekat dan juga dia lebih orang kata lebih firm pendek kata dalam satu perkataan kereta ni lebih firm dan juga sporty berbanding dengan, juga, berbanding dengan CS80 tambahan pula CS60 ni dia ada satu teknologi baru yang dinamakan sebagai Kinematic Posture Control benda ni diperkenalkan untuk Mazda Miata tapi dah digunakan untuk SUV besar ni, dia macam bila kita masuk selekoh, dia akan brake dekat bahagian tayar belakang supaya bila kita ambil selekoh lagi laju, olingan chassis tu menjadi sangat minimum ha, jadi kita rasa selekoh yang kita ambil tu walaupun laju, rasa tak laju mana pun, sebagai contoh saya bawa tadi memang saya bawa laju, 1415 atas highway, kita rasa masih lagi stable, macam bawa kereta sedan yang biasa Okey, kita dah cerita semua benda-benda yang kita bersuka pasal kereta ni kita nak cerita ada beberapa perkara yang kita tak suka pasal kereta ni lah, yang pertama Mazda meletakkan kereta ni sebagai sebuah kereta yang diposisikan sebagai brand yang premium, model yang premium untuk lawan Audi Audi Q5, BMW X3 dan juga Mercedes-Benz DLC tapi untuk bahagian belakang sebaiknya, ekonomi bukan berada dekat bahagian tengah, sepatutnya dia letakkan dekat B pillar. Jadi bila kita guna aircon dekat bahagian belakang, aliran udara aircon tu lebih tepat menuju ke bahagian badan, bukannya dekat kepala lutut kita. Yang kedua, walaupun enjin ini best, walaupun dia ada respon, tetapi saya wish, I wish kereta ni dia ada tambahan lebih banyak torque lah. Let's say 50 Nm torque menjadikan kereta ni 300 Nm torque. Mungkin dia tak perlu jana melalui enjin, mungkin dia boleh jana melalui sistem mild hybrid di mana kita nak instant torque tu supaya kita boleh senang memotong. Kalau orang yang tak biasa, mungkin dia akan tekan minyak dan benda tu ambil masa sikit untuk kereta ni mendapat pick up yang dikehendaki ataupun pecutan yang kita naklah. Kalau kita ada sistem mild hybrid, tekan sikit kita boleh dapat boost torque extra 50 Nm torque tu dengan lebih cepat. Jadi memotong dia menjadi lebih best. Mazda CX-60 ni terasa seperti dicipta oleh jurutera yang masih percaya pada jiwa pemanduan. Kau boleh rasa enjin tu duduk depan memanjang di hadapan, tayar di belakang bekerja dengan sangat jujur dan steering yang masih ada denyut nadi gaya sporty. Dalam dunia SUV moden yang semakin disterilkan oleh kuasa elektronik, CX-60 tampil berbeza sedikit kasar, sedikit mekanikal tapi sangat jujur dan jujur itu sangat mahal. Dia buat dia boleh jadi sangat degil dan suspension dia kadang-kadang boleh jadi keras kepala. Tapi bila kita pandu dengan betul, kereta ini akan bagi ganjaran yang kau tak akan dapat dari SUV lain dalam kelasnya. Paling penting, CX60 bukan nak jadi paling laju atau paling senyap atau paling mewah dia cuma nak rasa menjadi sebuah SUV yang sangat betul, sangat jujur dan dia sudah cukup menjadi sebuah SUV yang sangat revolutionary dalam dunia yang dipenuhi oleh SUV elektrik. Inilah dia, SUV CX-60, Mazda CX-60 yang sangat jujur dan handsome. Sekian saja review kami berkenaan dengan Mazda CX-60. Kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk me-whatsapp kami dekat Netflix.